Alhamdulillah, Alhamdulillah. Pertama sekali, sama-sama kita panjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah kurnianya pada pagi ini, Alhamdulillah kita masih lagi diberikan ruang serta peluang untuk berada dalam majlis ilmu. Mudah-mudahan dapat memberi manfaat sedikit sebanyak untuk kita improvekan, usahakan untuk buat improvement dalam kehidupan kita, insya-Allah. Dan seterusnya sama-sama kita panjatkan salam serta selawat kita kepada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan usaha kita mengamalkan sunnah baginda, kita dipermudahkan urusan kita di hari akhirat nanti, insya-Allah. Jadi insya-Allah pada hari ini saya nak kongsikan serba sedikit berkenaan dengan topik keberkatan dalam rezeki. Masya Allah, subhanallah. Kalau kita lihat tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah, kita dalam kehidupan ini memang sangat-sangat perlukan keberkatan dan kita inginkan keberkatan dalam kehidupan kita. Sebab apa? Sebab kita nak, bila kita ada satu perkara itu, kita nak bertambah. Dan keberkatan itu, bila kita buat satu perkara, kita bertambah. Makin baik dan terus makin baik. Itulah maksudnya keberkatan. Dan keberkatan ini sendiri dipinjam daripada bahasa Arab ke Melayu. Mana kalau kita lihat dalam Al-Quran banyak yang disebutkan keberkatan. Maksudnya macam mana? Contoh daripada ayat barakah, contoh daripada tabaraka. Kalau kita baca setiap malam, tabarakalladzi, contoh mubarakah. Lepas tu barakah. Kalau kita lihat malam yang diturunkan Al-Quran, kita lihat Masya Allah tuan-tuan dan puan, malam Lailatul Mubarakah. Yang dikatakan malam Lailatul Mubarakah. Kalau kita lihat kitab Al-Quran, juga dikatakan kitabun mubarakah. Kalau kita lihat Al-Quran, Masya Allah, kalau kita lihat ada tempat-tempat yang berkat. Dan kalau kita lihat tuan-tuan dan puan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, kan kita minta diberikan barakah ke atas orang yang kita bagi salam tersebut. Dan kalau kita lihat pada saat ini, keberkatan juga kita lihat kalau pengantin baru, kan, mereka baru berkahwin, kita doakan apa? Kan, barakallahu lakuma. Itu yang pentingnya, bila kita doakan perkara tersebut, mudah-mudahan ada kebaikan, ada keberkatan untuk suatu perkara tersebut. Contohnya yang lain, ketika mana kita sedang makan, kan, kita nak makan, Allahumma barik lana, kita minta mudah-mudahan Allah berikan keberkatan untuk makanan tersebut, untuk apa yang kita ingin makan, makanan tersebut. Jadi subhanallah, maksudnya apa di sini? Keberkatan itu sangat penting, tapi keberkatan ini kita minta, kita mohon daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita perlu mohon daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kata seorang imam, Said Muhammad, dalam sebuah kitab, mencari keberkatan ini maksudnya apa? Kita mencari pengantara untuk kita minta keberkatan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contohnya bagaimana? Maksudnya apa? Keberkatan ini kita ada cara-cara nak minta daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contohnya yang pertama adalah kita memohon kepada Allah. Kita mohon macam mana? Kita mohon, ya Allah, berikan keberkatan, ya Allah, kau berkatilah aku. Itu yang pertama. Yang kedua contohnya daripada zikir ataupun daripada anggota badan kita sendiri. Contohnya macam mana? Kita datang ke masjid, kita datang ke surau, kita solat, kita sembahyang. Itu adalah antara tindakan kita, action kita untuk mendatangkan keberkatan. Ataupun daripada action kita itu, kita nak minta adanya keberkatan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada diri kita. Okay, baik. Itu yang pertama. Yang kedua, ada pula contoh kalau kita lihat dalam keadaan yang tertentu. Keberkatan ini ada dalam keadaan yang tertentu. Bagaimana? Contoh, kalau kita solat berjemaah, makan berjemaah, kan? Dan makanan pun ada makanan yang tertentu. Contohnya susu, habatus sauda. Makanan ini ada keberkatannya. Makanan-makanan kurma, buah-buahan syurga yang dipinjamkan ke atas muka bumi ini. Contohnya pisang, anggur, delima, zaitun, air zam-zam. Itulah antara situasi ataupun tempat, keadaan, buah-buahan, makanan yang dipinjamkan ke atas muka bumi ini, yang mana ada keberkatan di situ. Dan kita juga boleh ambil keberkatan, cari keberkatan dalam masa-masa yang tertentu. Contohnya bagaimana? Contohnya ketika hujan. Ada keberkatan ketika hujan. Dan ketika hari Jumaat, malam Jumaat, ada keberkatan pada waktu hari Jumaat itu. Jadi kita ambil keberkatan pada waktu tersebut untuk kita banyakkan doa. Dan seterusnya, waktu solat sebelum akhir salam.
Sebelum akhir salam ada keberkatan. Satu waktu bila kita dah habis salam tu, sebelum salamnya habis ayat tahiyat akhir, sebelum salam ada masa untuk kita baca doa. Itu pun waktu yang berkat, mustajab doa ketika itu. Dan kita lihat ketika mana berkumandangnya azan, berkumandangnya azan ketika itu juga ada satu barakah waktu azan. Dan berdoalah ketika mana adanya keberkatan dalam waktu-waktu begini. Dan subhanallah tuan-tuan dan puan, kita lihat kan, kalau kita pergi umrah, kita pergi Mekah, kita pergi Madinah, kita pergi Masjid Nabawi, itu pun antara tempat-tempat yang penuh dengan barakah. Yang mana Masya Allah, kalau kita buat banyak pahala, kalau kita buat ibadah dekat tempat tu banyak pahala. Jadi subhanallah, antara bagaimana cara-cara untuk kita dapatkan keberkatan, bagaimana untuk kita dapatkan keberkatan, yang ni saya akan kongsikan daripada nasihat daripada Syekh Abdullah bin Hijaz Al-Ibrahim rahimahullah, merupakan salah seorang ulama besar dalam mazhab Imam Syafi'i. Dia kata bahawa salah satu antara banyak-banyak nak cari keberkatan ni, antara salah satu cara untuk kita dapatkan keberkatan adalah bagaimana? Adalah yang pertama sekali adalah dengan berinfak, bersedekah dan juga berzakat. Yang ni 3 perkara: bersedekah, berzakat dan juga infakkan harta kita. Masya Allah tuan-tuan dan puan. Kenapa? Yang ni saya akan kongsikan. Nak cari keberkatan dengan berinfak, dengan bersedekah, dalam surah Sabah ayat 39, yang mana Allah kata apa sahaja yang kita sedekahkan, apa sahaja yang kamu sedekahkan, maka Allah akan ganti, dan dialah Allah yang maha pemberi rezeki. Masya Allah. Allah sendiri kata kalau setiap masa kita bersedekah, kita berinfak, Allah akan ganti. Dan kena yakin bahawa itu adalah kata-kata Allah dan janji Allah. Bila mana kita bersedekah, bila mana kita mengeluarkan sesuatu perkara, macam tu harta kita, untuk kita infak, untuk kita bersedekah, Allah akan ganti. Dan bila mana Allah ganti, pastinya akan lebih baik daripada mana yang kita sedekahkan, ataupun lebih baik daripada mana yang kita zakatkan. Jadi kalau kita nak hidup selamat, kalau kita nak hidup tenang, kita solat, kita baca Quran. Tapi kalau kita nak hidup kita, rezeki dalam kehidupan kita berkat, kita buat apa? Pentingnya untuk kita bersedekah, untuk kita keluarkan zakat. Jadi subhanallah, saya kongsikan beberapa ayat Al-Quran ataupun beberapa kelebihan. Kelebihan apa? Kelebihan untuk bersedekah. Masya Allah. Apa antara kelebihan bersedekah ini? Yang pertama sekali, dapat menghapuskan dosa kita. Masya Allah tuan-tuan dan puan, kita penuh dengan dosa. Banyak dosa kan kita lakukan. Maksudnya tak sedar tak sedar, banyak dosa yang pernah kita lakukan. Jadi antara kelebihan bersedekah, yang pertama sekali menghapuskan dosa. Kalau kita lihat hadis yang dikatakan sedekah itu dapat menghapus dosa sebagaimana air memadamkan api. Hadis riwayat Tirmizi. Jadi bila mana kita bersedekah, kita niat ikhlas kerana Allah, Allah hapuskan dosa kita. Mudah-mudahan dengan keikhlasan kita bersedekah, Allah menghapuskan dosa kita. Yang kedua, Masya Allah, kita nak dapatkan keberkatan dengan cara bersedekah. Tapi rupa-rupanya tuan-tuan dan puan, bila kita bersedekah, banyak lagi yang Allah berikan kepada diri kita. Yang pertama tadi, hapus dosa. Yang kedua, mendapat pahala. Kan kita lihat Masya Allah, tidak ada kebaikan pada kebanyakan bisikan-bisikan mereka, kecuali daripada bisikan-bisikan orang yang menyuruh manusia memberi sedekah. Ada banyak kebaikan kepada orang yang suruh kita ni bersedekah atau berbuat kebaikan. Kita buat kebaikan dan atau mengadakan perdamaian di antara manusia. Kan maksudnya kalau antara ada yang sedang bergaduh, yang kita damaikan mereka. Dan barang siapa yang berbuat demikian kerana mencari keredaan Allah, siapa yang bersedekah, siapa yang berbuat kebaikan, siapa yang mengadakan perdamaian antara sesama manusia, siapa yang buat tersebut kerana cari redha Allah, maka kami akan memberinya pahala yang besar. Surah An-Nisa ayat 114. Jadi subhanallah, kita lihat Allah kata siapa yang bersedekah, siapa yang buat perdamaian, siapa yang berbuat kebaikan,
kerana Allah, kerana syariat redha Allah, ada pahala yang besar menantinya. Yang ketiga ini saya kongsikan antara apa kelebihan bersedekah, masya-Allah. Yang ni yang berkait dengan keberkatan dalam rezeki. Apa dia? Bila mana kita bersedekah, kelebihannya rezeki akan bertambah. Yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak akan berkurang rezeki orang yang bersedekah. Kecuali apa? Kecuali bertambah dan bertambah. Subhanallah. Yang ni yang kita nak dapatkan dalam hati kita, nak yakin dalam hati kita. Bila mana kita bersedekah, bila mana kita berinfak, bila mana kita berzakat, Masya Allah, akan bertambahlah rezeki yang Allah akan berikan. Akan bergandalah rezeki yang Allah akan berikan selepas itu. Masya Allah. Dan seterusnya, banyak lagi kelebihan bersedekah. Yang seterusnya, apa dia? Mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau contoh, tuan-tuan perempuan, kita tolong orang lain, orang tu sayang kita. Kita tolong orang lain, orang tu sayang kita. Orang tu, ya Allah, Masya Allah. Orang tu buat apa? Mendoakan kita. Kan, bukan setakat orang sahaja mendoakan kita, bahkan malaikat juga mendoakan orang-orang yang suka bersedekah. Kenapa? Subhanallah. Setiap hari Allah akan turunkan 2 malaikat. Allah akan turunkan 2 malaikat, dan satu malaikat ni kata apa? Malaikat ni kata apa? Tambahkanlah rezeki kepada orang yang suka bersedekah ni. Tambahkanlah rezeki kepada orang yang suka bersedekah ni. Dan yang kedua, malaikat ni kata apa? Hancurkanlah harta orang yang kedekut ini. Orang yang bakhil ini, tahanlah harta dia. Tahankanlah harta dia. Masya Allah. Jadi subhanallah, nak gambarkan setiap hari ada malaikat yang akan berkata kepada orang yang bersedekah ni, tambahkanlah. Bayangkan tuan-tuan, malaikat yang kiranya tak ada melakukan dosa, Masya Allah. Kan? Maksudnya termakbul lah apa yang dikatakan untuk diri kita. Apa yang didoa untuk diri kita termakbul dengan mudahnya. Jadi subhanallah, nak harta kita, rezeki kita mengalir deras, Masya Allah, bersedekahlah, berzakatlah. Kan? Ada waktu zakat nanti, bayar zakat. Zakat perniagaan, zakat pertanian, zakat ternakan, zakat-zakat yang wajib untuk kita laksanakan, kita buat. Kerana apa? Kerana pentingnya zakat, sedekah, infak ini untuk apa? Untuk melatih diri kita, Masya Allah. Kita ni hamba Allah dan kita akan kembali kepada Allah. Harta yang kita dapat, semuanya rezeki daripada Allah, dan kita nak rezeki tersebut kita kongsikan. Kita sucikan rezeki tersebut dengan berzakat, berinfak. Dan perkara tersebut dapat mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seterusnya, bagaimana bila mana kita bersedekah, apa kelebihannya, Masya Allah. Kita biasa cakap pasal perkara ni, tuan-tuan puan, saya yakin. Tapi subhanallah, nak pentingkan tentang bersedekah ini, banyak sangat kelebihan yang mungkin kita kena selalu ingatkan. Supaya apa? Supaya kita suka bersedekah. Dan bila mana kita suka bersedekah ini, itulah investment akhirat kita. Itulah, okey, baik. Kelebihan yang seterusnya apa dia? Dapat memadamkan kepanasan alam kubur. Maksudnya apa? Bila mana kita bersedekah, kita suka bersedekah, Nabi kata apa? Sesungguhnya sedekah itu benar-benar akan dapat memadamkan panasnya alam kubur bagi penghuninya. Dan orang mukmin akan bernaung di bawah bayang-bayang sedekahnya. Masya Allah. Hadis ni kata apa? Maksudnya apa? Bila kita bersedekah akan padamkan kepanasan alam kubur. Dan bila mana orang nak bayangkan, nak kaitkan apa? Orang mukmin ni memang dia suka bersedekah. Siapa yang beriman, dia akan suka apa? Suka bersedekah. Jadi insya-Allah kita nak gambarkan refleksi muhasabah diri kita, kita lihat. Aku ni suka bersedekah ke atau bagaimana? Baik, yang seterusnya, mendapat naungan di hari akhirat. Dalam sebuah hadis dikatakan seorang yang bersedekah dengan tangan kanannya, maka ia menyembunyikan amalnya itu, kan, disembunyikan amal itu sampai tangan kirinya tidak mengetahui apa-apa yang disedekahkan oleh tangan kanannya, maka dalam tersebut akan mendapat ganjaran di hari akhirat. Di hari akhirat di mana Allah akan memberikan naungan kepada mereka yang bersedekah, tangan kanannya bersedekah,
tangan kirinya tak tahu. Masya Allah. Maksudnya apa? Bersembunyi. Maksudnya apa? Orang lain tak tahu. Orang lain tak tahu. Contohnya kita transfer duit, kan kita sedekah setiap hari, kita sedekah. Walaupun RM1, Masya Allah, ada yang kita buat setiap hari untuk sedekah. Okay. Dan banyak lagi. Dan yang paling penting, satu perkara yang saya ingin ingatkan, kelebihan bersedekah adalah untuk menjauhkan diri kita daripada sifat apa? Satu sifat yang sangat-sangat dibenci oleh dalam agama Islam ini apa dia? Menjauhkan diri kita daripada sifat kedekut. Masya Allah. Kenapa tuan-tuan puan? Kedekut ni ada banyak peringkat. Kalau kita lihat banyak peringkat yang disebutkan oleh para alim ulama, oleh para guru-guru pun kongsikan banyak peringkat dalam kedekut ni. Kedekut macam mana? Yang saya kongsikan. Sebentar ya, saya kongsikan. Masya Allah. Yang pertama, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Yang pertama, contohnya kalau kita lihat kedekut dalam contohnya, kedekut nak bersedekah lah. Kan? Allahumma salli Muhammad. Syukur, okey. Kedekut, sifat kedekut yang macam mana? Kedekut untuk menunaikan kewajipan. Apa maksudnya kedekut untuk menunaikan kewajipan? Apa dia maksudnya? Kedekut bila mana contoh nak beri nafkah kepada keluarga. Sekarang ni tuan-tuan dan puan, kita lihat banyak dalam keluarga. Contohnya ayah, contohnya seorang suami. Dia perlu jadi seorang suami, ayah ni banyak kewajipan yang dia perlu tanggung. Contohnya nafkah yang dia perlu berikan. Jadi, kita lihat ada kes-kes yang berlaku, mereka ni ada harta, ada ekonomi yang stabil. Tapi, kedekut untuk berikan nafkah kepada ahli keluarganya. Contoh anak minta sedikit, terkut nak beli. Kan, contoh isteri minta sedikit, kan tak nak, kata hari tu baru beli, kan, macam-macam. Kan maksudnya adalah strategi ni ya. Tapi yang paling penting, dia susah untuk keluarkan duitnya untuk apa? Untuk perbelanjaan keluarganya sendiri. Yang tu kedekut dalam melaksanakan kewajipannya, yakni memberi nafkah. Yang kedua, kedekut untuk menjamu tetamu. Contohnya macam mana? Ni peringkat yang mana? Peringkat yang bila tetamu datang, bila orang lain datang, kan susah untuk kita, kan rasa susah hati tu. Lah kenapa datang? Kan macam tu. Jadi ini kedekut ketika mana untuk melayan tetamu. Dia rasa macam susah hati, resah hati bilalah tetamu nak balik. Jangan macam tu. Jadi bila mana kita ada perasaan begitu, cepat-cepat beristighfar dan banyakkan kita mohon keampunan kepada Allah, dan kita sedaya upaya letakkanlah hati kita, ya Allah, tetamu datang, banyak keberkatan yang dia akan bawa. Bila tamu datang, banyak keberkatan yang akan dia bawa, banyaklah kebaikan-kebaikan yang selepas itu akan datang kepada diri kita bila mana kita layan tetamu kita dengan sebaik mungkin. Baik, itu yang kedua. Yang paling ditakuti, Masya Allah, yang paling ditakuti kedekut apa? Kedekut kepada diri sendiri. Allahu Rabbi. Kedekut kepada diri sendiri. Maksudnya macam mana tuan-tuan puan? Banyak duit simpanan tidak pernah nak gunakan untuk diri sendiri. Contohnya macam mana? Pergi umrah ke, buat kebaikan ke, kan? Untuk gembirakan diri sendiri, kan? Beli sesuatu perkara yang dapat menyelesaikan diri sendiri. Yang ni pun satu perkara yang ditakuti dalam Islam. Yang mana perkara tersebut sangat-sangat dibenci. Maksudnya apa? Kedekut. Bahkan kedekut tu, bila mana kedekut pada sendiri, maksudnya apa? Dia kedekut juga kepada orang-orang di sekelilingnya. Jadi tuan-tuan dan puan, kedekut beginilah yang perlu kita elakkan. Dan yang kedekut yang seterusnya yang paling kita takuti adalah apa? Kedekut untuk bersedekah. Kedekut untuk bersedekah, kedekut untuk berzakat. Kan takut ni, Masya Allah. Tuan-tuan dan puan, banyak contoh kan, kita buat perniagaan, satu perniagaan ataupun simpanan, banyak yang kita simpan. Masya Allah, zakat ini hanya 2.5%, contohnya kan, 2.5% yang kita perlu sucikan daripada harta kita. Sucikan harta kita, bahkan sucikan hati kita bila mana kita berzakat. Maksudnya kita nak gambarkan, semua yang datang daripada Allah nak akan kembali kepada Allah. Dan Masya Allah, pastilah, yakinlah, bila mana kita berzakat, bila mana kita bersedekah, Allah akan ganti balik dengan banyak lagi. Yang maksudnya itu apa? Itulah keberkatan yang kita ingin jemput. Kita menghulurkan, Allah akan beri. Allah akan berikan semula dengan sebaik-baiknya. Okey, baik. Subhanallah. Okey, baik. Yang ni saya nak kongsikan. Apakah keutamaan kita
Sayang kejap Apakah keutamaan kita untuk kita memberi zakat atau memberi sedekah ini? Yang pertama sekali, ahli keluarga. Kita ahli keluarga ni. Ahli keluarga yang penting. Contohnya mak ayah, adik beradik, saudara mara kita. Contoh, kita ni banyak Masya Allah. Ya betul, kita bersedekah kepada orang-orang di sekeliling kita, betul. Tapi yang paling penting, kita utamakan mak ayah. Apa yang kekurangan mak ayah di rumah, apa yang mak ayah tak ada lagi, apa yang mak ayah tak selesa lagi, kita utamakan mereka. Jadi masa ini, jika masih ada lagi ibu ayah, jika masih ada lagi ibu ayah mertua, kita utamakan keselesaan mereka, banyakkan bersedekah atau membantu mereka dalam apa yang mereka inginkan, kita bantu mereka. Dan seterusnya apa? Prioriti, keutamaan yang seterusnya apa ni? Masya Allah, yang dikatakan oleh guru saya, dia kata apa? Bantu untuk imarahkan masjid dan surau. Yang ni pun antara keutamaannya, bantu untuk mengimarahkan masjid dan surau. Yang mana dalam sebuah hadis kata apa? Kalau contoh kita sedekah, kita nak bangunkan masjid walau sebesar sarang merpati, Allah akan bina untuknya satu rumah dalam syurga. Masya Allah. Dikatakan dalam sebuah hadis ni kata apa? Kalau kita bantu nak bina sebuah masjid ataupun ni, contohnya kita punya bantuan tu hanya sekadar sebesar sarang merpati pun, Allah akan bantu untuknya, Allah akan bina untuknya dalam syurga nanti sebuah rumah. Allahu Rabbi. Maksudnya apa? Bila kita dengar ni tuan-tuan dan puan, sebenarnya kita perlu latih diri kita untuk apa? Untuk yakin kepada Allah bahawa benar apa yang dikatakan dalam hadis, benar apa yang dikatakan dalam Al-Quran. Jadi insya-Allah semampu kita, apa yang kita mampu kita sedekahkan, apa yang kita mampu kita bantu untuk imarahkan masjid dan surau. Dan subhanallah, ada 7 perkara ini yang mana kalau kita buat akan mengalir pahala kita. Bagaimana? Contoh, apa dia 7 perkara ini yang disebutkan oleh Anas bin Malik? 7 perkara apa ni? Yang pertama sekali, mengalirkan sungai. Contoh, mengalirkan sungai, orang yang tolong, contohnya sediakan kolah air di surau, di masjid untuk orang berwuduk. Itu yang pertama. Selagi mana bermanfaat untuk orang di situ. Yang kedua apa? Menulis mushaf, menulis Al-Quran. Contoh, ditulis Al-Quran, ditulis Yasin, ditulis Qul huwallahu ahad, surah-surah pendek, dan mana tulisan tersebut bila mana ditulis, contohnya di foto state dan sebagainya, anak-anaknya baca, keluarganya baca, selagi mana baca, selagi itulah pahalanya akan mengalir. Yang ketiga apa dia? Yang ketiga Allahumma salli ala Muhammad, menggali perigi. Sebab apa? Sebab untuk kegunaan manfaat orang sekeliling. Tapi subhanallah, yang ni saya nak tekankan, bila mana kita bersedekah di luar macam mana? Contohnya kita bersedekah untuk bantu orang-orang di luar negara yang mana tak ada air. Jadi NGO ni buat apa? Dia buat gali perigi untuk orang di luar sana guna air daripada perigi tersebut. Jadi ini pun kesempatan untuk diri kita, selagi mana perigi itu ada di kawasan tersebut dan orang di sana gunakan air tersebut, Masya Allah, pahala kita akan terus mengalir. Yang seterusnya, yang keempat adalah apa? Berkongsi ilmu. Apa yang ilmu yang kita dapat yang bermanfaat untuk diri kita, kita kongsikan. Masya Allah. Selagi mana orang tersebut dengar, dia dengar, dia catat dan dia amalkan. Sebab apa? Sebab kita pernah kongsi, Masya Allah, pahala kita akan terus mengalir. Dan yang seterusnya, apa dia? Tanam pokok. Kalau contoh tanam pokok yang selagi boleh datangkan manfaat, contohnya ada buah-buahan, contohnya haiwan-haiwan pun boleh dapatkan manfaat daripada pokok tersebut, tanaman tersebut, Masya Allah, pahala kita akan terus mengalir. Selagi mana pokok tersebut boleh memberi manfaat. Dan akhirnya apa? Meninggalkan anak soleh yang mana apa? Yang mana anak soleh ini boleh mendoakan kita. Anak soleh ini boleh buat satu perkara, kan, boleh beramal. Masya Allah, pahala kita, walaupun kita sudah tak ada, kita akan terus mengalir. Dan akhirnya apa? Bantu masjid dan surau. Perkara tersebut, bila kita bantu masjid, bantu pembinaan masjid, bantu surau, bantu mengimarahkan surau, Masya Allah, selagi mana surau tersebut terus imarah, terus berkembang, Masya Allah, pahala tersebut akan terus mengalir untuk
untuk diri kita. Dan akhirnya, apa prioriti yang seterusnya untuk kita bantu? Bantu anak-anak yang sedang belajar. Bantu mereka yang sedang belajar, yang sedang nak pergi universiti, yang sedang nak pergi sekolah, sekolah rendah, sekolah menengah, yang mana mereka ni mungkin tak ada kewangan, kita bantu mereka. Anak-anak yatim, kita bantu mereka belajar. Masya Allah. Yang ni pun antara satu perkara yang utama untuk kita bersedekah, untuk kita infak kepada mereka, supaya apa? Supaya, Masya Allah, daripada kecil, contoh anak-anak yatim, daripada mereka kecil, kita bantu belajar. Mereka belajar, masuk sekolah menengah, belajar lagi. Lepas tu akhirnya pergi universiti, belajar. Akhirnya mereka ini akan menjadi orang yang bermanfaat. Bila mereka menjadi orang yang bermanfaat, mereka akhirnya akan datangkan semula manfaat kepada masyarakat. Dan akhirnya apa? Bila mana kita bantu mereka daripada awal, Masya Allah, sebenarnya semuanya hasil daripada bantuan kita. Dan Masya Allah, mudah-mudahan pahala akan terus mengalir untuk diri kita. Jadi Alhamdulillah tuan-tuan dan puan dirahmati Allah sekalian, nak kata keberkatan ini sebenarnya datang bila mana kita berkongsi, bila mana kita berinfak, bila mana kita bersedekah, dan bila mana segala kebaikan yang kita buat, masa-masa tertentu yang kita buat, kita berdoa, semuanya ada keberkatan. Dan subhanallah, salah satu cara untuk mendapatkan keberkatan juga, apa dia? Bersabar ketika mana kita ditimpa ujian. Ujian hadir kepada diri kita, sabar. Kita lihat tuan-tuan puan, antara salah satu kisah yang saya nak kongsikan, bila mana ada sebuah keluarga ni, kan Masya Allah, dia dikurniakan anak, tapi anaknya OKU. Anaknya tak sempurna lah kan, maksudnya istimewa, anak yang istimewa. Tapi subhanallah, kita lihat ibunya, ayahnya sangat bersabar. Ibunya, ayahnya sangat tekun, sabar. Akhirnya Masya Allah, apa yang berlaku? Kan dilayan anak dia, dilayan apa yang Allah beri tu dengan sebaik mungkin. Masya Allah. Akhirnya apa? Ibu ayahnya satu hari, kan demi bulan, Masya Allah, ditingkatkan jawatan dalam pekerjaannya, kerjayanya makin bagus. Sebab apa? Sebab sabar dalam ujian yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi subhanallah, kalau kita lihat tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, ini yang pentingnya, yakin kepada Allah, keberkatan dalam rezeki. Kita ingat, bila mana keberkat, kan kita simpan dalam tabung haji, kita infakkan kepada mereka yang perlu, kita infakkan kepada masjid dan surau, Masya Allah. Keberkatan akan datang, makin bertambahlah kebaikan untuk diri kita. Yang ni yang kita inginkan. Jangan tak naknya, apa yang kita naknya, apa dia? Bila mana kita ada harta tapi tak tenang. Allah Rabbi, macam mana ni? Tak tenang ni. Resah. Dapat duit banyak tapi Masya Allah, rasa macam sentiasa tak cukup. Sebab apa? Sebab kita jauhkan diri kita daripada berinfak, jauhkan diri kita daripada kebaikan. Tak ada kesabaran ketika mana hadapi ujian. Yang ni yang perlu kita elakkan. Muhammad, tolong akak tutup handphone akak Ain tu adik. Okey. Jadi subhanallah, minta maaf atas masalah teknikal. Jadi subhanallah, alhamdulillah, mulai hari ini sentiasalah cuba sedaya upaya kita untuk kita infakkan diri kita, kan infakkan sebahagian harta kita, berkongsilah kepada mereka yang memerlukan. Banyakkan baca Al-Quran, kan keberkatan dalam keluarga, dalam rumah, kita banyakkan baca Al-Quran. Supaya apa? Kita nak minta keberkatan pada Allah. Ya Allah, berikan ketenangan, berikan keberkatan dalam rezekiku, dalam rumahku ini, kan kita nak keberkatan dalam rumah, anak-anak berjaya dan sebagainya. Tapi jangan tinggal Al-Quran. Maksudnya kena sentiasa baca Al-Quran, imarahkan rumah kita dengan bacaan Al-Quran. Supaya apa? Supaya memanggil keberkatan dan rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi subhanallah, tuan-tuan dan puan, berkat daripada Allah sangat-sangat penting untuk kehidupan kita, untuk kebahagiaan, untuk keselesaan diri kita. Jadi subhanallah, apa yang boleh kita buat, itulah antara cara-cara lah yang saya kongsikan pada hari ini untuk kita infakkan, untuk kita dekat dengan Al-Quran, untuk kita bersabar dalam ujian. Supaya apa? Supaya mudah-mudahan Allah berkati diri kita. Bukan setakat itu, Allah berkati harta kita, dan juga Allah berkati rezeki yang kita dapat tu, Allah berkati. Dan akhirnya
kita dapat juga beri manfaat beri manfaat untuk orang lain di sekeliling kita, insya-Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mudah-mudahan majlis ilmu pada pagi ini diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan semua yang menonton, ibu-ibu, ayah-ayah, tuan-tuan, puan-puan yang menonton juga diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amin amin ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan hidup kita, umur kita diberkati dan diberikan kebaikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sepanjang yang kita ada ini, ambillah ruang serta peluang untuk bertaubat, untuk banyakkan istighfar, untuk banyakkan bersedekah, untuk banyakkan memberi manfaat kepada orang lain. Mudah-mudahan kita dipermudahkan urusan kita di hari akhirat nanti, insya-Allah. Alhamdulillah, sudah sampai kepada penghujungnya. Mudah-mudahan dapat memberi sedikit sebanyak manfaat untuk yang untuk tuan-tuan puan-puan yang sedang mendengar, dan mudah-mudahan saya doakan semuanya hari ini dipermudahkan urusan dan insya-Allah dipanjangkan usia untuk kita sentiasa melakukan melakukan kebaikan. Alhamdulillah, jaga diri, di luar sana masih lagi ada wabak COVID-19. Jaga diri, mudah-mudahan sentiasa sihat dan sejahtera selalu, insya-Allah. Insya-Allah kita bertemu lagi dalam hari. Segala yang baik datang daripada Allah, yang buruk, yang kesilapan, masalah semuanya datang daripada diri saya sendiri. Mudah-mudahan kita berjumpa lagi lain hari. Saya tutup dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.